Sebab Allah tak sudi berbicara dengannya. Itu yang paling ditangisi. Anak-anak balik ke rumah muslimat, kalau mak merajuk tak nak cakap dengan kita. Dengan orang lain mak boleh bersembang-sembang dengan kita. Tak terasa ke muslimat dirahmati Allah? Kita pergi pejabat, bos tak nak bercakap dengan kita. Tak terasa ke? Kita pergi parti kawan kita. Memang macam ajak-ajak ayam je aku datang buat tak tahu je. Tak terasa ke? Ini Allah tak nak berbicara dengan kita. Apalagi dalam surah apa ni? Surah Ibrahim ayat 16 hingga ayat yang ke-17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Min waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Ayat 16-17 surah Ibrahim. Di hadapannya ada neraka Jahannam dan dia akan diberi minuman dengan air nanah. Diteguknya air nanah itu dan dia hampir tidak boleh menelannya, dan datanglah bahaya maut kepadanya dari segenap penjuru, tetapi dia tidak juga mati, dan di hadapannya masih ada azab yang berat. Punya dahsyat menu dalam neraka Jahannam tu sampai hampir mati. Kalau terus mati tak apa, sebab ahli neraka memang menjerit, kalau macam ni baik aku mati, tak mati. Ini yang paling seksa, muslimat dirahmati Allah, sebab tak ada mati dua kali. Dekat akhirat tu hanya tempat pembalasan, baik selama-lamanya, tak baik juga selama-lamanya. Jadi dia diazab begitu dahsyat, macam hampir mati, tapi ayat ni kata tak mati. So inilah keyakinan kita kepada janji-janji Allah. Sebab ni Allah yang bercakap, bukan para ustaz-ustazah. Tolong bacakan saja muslimat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, minuman itu diletakkan ke dekatnya, tetapi ia tidak menyukainya. Dan ketika diletakkan lebih dekat lagi, minuman itu terus membakar wajahnya dan membuat tempurung kepalanya lepas lalu jatuh. Dia kerana panasnya. Subhanallah. Dan begitu meminum air itu, ususnya robek dan keluar daripada lubang anusnya. Ya Rabb, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Sebab itu Nabi bila bercakap dengan para sahabat, kalaulah engkau mengetahui. Mengetahui itu maksud beza orang yang tahu dengan orang yang tak tahu. Jadilah kita orang-orang yang tahu tentang dahsyatnya neraka itu. Maka kita akan bersungguh-sungguh hindar diri kita daripadanya. Okay, orang yang tahu, orang alim dengan orang jahil memang tak sama. Jadi orang jahil belajarlah untuk dapat rasa itu. Rasa apa Ustazah? Mana pernah merasa kena humban dalam neraka? Ini yang Nabi diperlihatkan. Sebab tu Nabi boleh cerita sebiji-sebiji. Jadi Nabi kalau bercakap dengan sahabat macam mak-mak, yelah engkau tak tua lagi, nanti engkau rasalah. Takkan saya nak cerita ke anak-anak Ustazah betapa menyesalnya saya buat macam ni dulu, itu kan aib saya. Betul cik, bukan semua benda kita boleh cerita. Tapi kalau boleh belah dada ni nak cakap mak menyesal dulu buat macam ni. Muslimat dirahmati Allah, Nabi dah diperlihatkan tentang neraka. Kalaulah engkau mengetahui. Sebab tu Nabi bersungguh-sungguh hindar dirinya dari neraka. Kita pula nak lawan lagi. Senanglah Nabi boleh tengok dulu neraka tu macam mana. Cuba bagi kami ni tengok. Mesti kami takut juga. Tak. Allah maha bijaksana. Allah tahu kenapa orang macam kita tak dibukakan hijab untuk melihat semua itu. Masya Allah. Firman Allah lagi dalam surah Muhammad. Kita habiskan insya Allah sikit lagi. Okey, hilang dah handphonenya semua dah ke mana pergi. Okey, surah Muhammad. Sekejap ya, kita baca sikit, ambil barakah ayat-ayat ni. Surah Muhammad, ayat ni panjang sebenarnya, tapi kita nak baca part yang hujung sekali. Kaman huwa khalidun finnar wa suqma'an hamima faqatta'a am'a'ahum. Dan mereka diberi minum air yang mendidih sehingga usus mereka terpotong-potong.
dalam surah Muhammad ayat 15. Terakhir ayat Quran surah Al-Kahfi ayat 29. Kita jumpa satu kalimah wa iyastaghithu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Jika mereka meminta pertolongan, yakni nak minum air, mereka akan diberi air yang panasnya bagaikan timah meleleh yang membakar muka. Beberapa ayat Quran, beberapa hadis. Dalam mentafsirkan ayat-ayat di atas, Abu Umamah berkata, itulah makanan dan minuman mereka ketika mereka lapar dan haus. Habislah cerita tentang menu dari neraka. Itu Ustaz Zai lah yang bagi tajuk muslimat dirahmati Allah. Dalam kitab ni tajuknya makanan dan minuman Jahannam. Semoga Allah datangkan rasa gerun, rasa takut, dan orang yang gerun dan takut kalau diberitahu, akak nak beli rumah tu berantu tau. Walaupun murah tak jadi nak beli Ustazah. Dia hindar diri. Sekarang kita dah diberitahu daripada Quran dan hadis tentang neraka, jangan coba-coba untuk mendekatinya, bahkan bersungguh-sungguh kita berjuang bersama-sama untuk menjauhinya. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, Allah kabul segala doa-doa kita, Allah himpunkan kita yang mencintai Raudatul Jannah di dunia ke dalam jannah yang sebenar sehingga terhindar daripada api neraka yang menyala-nyala.